Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia dan salam ukhuwah. Jadi, apa kabar semua teman-temanku, terutama di YouTuber? Jadi di sini saya ingin membahas satu perkara lah yang apa terjadi di dunia politik di masa kini lah, yang tak menentu arah tuju politik di negara Malaysia, khususnya di tempat saya sendiri, yaitu negeri Sabah. Jadi begini, sebelum saya melanjutkan perbahasan saya ini, saya ingin mengatakan sesuatu, bahwanya bila kita berpolitik, bila kita berkempen, biarlah kita berkempen dengan akal yang sehat. Jangan mempertikaikan mana-mana individu dan mana-mana yang apa yang berkuasa di Malaysia ataupun di mana negara masing-masing. Oke, di sini saya bahaskan mengenai seorang YB. YB ini berasal dari Sabah. Dia bernama, kalau tak silap, YB ni member saya bagi tahu Muhammad Katepi. Muhammad Katepi, nama pun sudah pelik. Sudah lain dia punya nama. Jadi aku bahas ini mengenai satu statement yang dia buat masa dia buat kempen. Tidak tahu kempen tu di mana, tapi video tu ada dengan saya. Sekejap lagi nanti saya tunjukkan video tu. Dia membuat kenyataan bahwanya masa zaman Tan Duo yang berlaku, yang Filipina ingin mengambil kembali hak itu Sultan Sulu dan masuk masuk di negeri Sabah dan membuat apa orang kata ni, membuat pengiraan lah, maksudnya ingin mengambil balik tanah Sabah. Jadi bila berlakunya itu tercetus satu peperangan. Jadi anggota keselamatan kita, yaitu ATM dan PDRM, diturunkan, tidak tahu berapa batalion diturunkan untuk menyelesaikan misi menghapuskan orang-orang daripada kononnya Filipina. Jadi itu pengganas lah, kalau tidak silap pengganas, tinggalkan kita punya anggota keselamatan ATM dan PDRM. Tersilap anggota masa itu gugur, ada 16 orang kalau saya tidak silap lah. Jadi bila YB ni membuat satu statement bahawa kononnya anggota keselamatan masa itu, di zaman itu, diturunkan berperang dengan ayam dan anjing. Jadi di sini aku, orang kata, kecewa lah, rasa kecewa kerana ada satu bergelar YB ni boleh membuat statement sebegitu. Dia ibaratkan statement ni boleh menjatuhkan maruah sebagai pejuang, iaitu PDRM dan ATM, pejuang mempertahankan kedaulatan negara kita, iaitu Malaysia. Dan pengorbanan dorang cukup orang kata tidak jugalah tersiksa lah, tapi kita kena tahu jugalah, berjauhan dengan isteri, anak, keluarga, pengorbanan tu cukup mahal demi kedaulatan negara kita. Tapi bila timbunya satu orang kata kempen yaitu politik,
dinyatakan bahwa kita punya anggota keselamatan tuh berperang dengan ayam dan anjing. Kenapa ayam dengan anjing tuh boleh menang kah? Ataupun ayam dengan anjing tuh ada senjata api kah? Hingga kan kita punya anggota, kalau tidak silap ada 16 orang gugur di Tenduo tuh. Tenduo tuh bagi saya itu tuh amat bersejarah itu, amat bersejarah. Khususnya kepada rakyat Sabah dan negeri Sabah, dia memang amat bersejarah. Tapi timbul satu ekor nih, YB ini mengatakan dia berperang dengan ayam dan anjing. Berarti dia ini membuat satu penghinaan kepada anggota ATM dan PDRM. Jadi sukacita ku tegaskan di sini, mohon yang berwajib tolong ambil tindakan, dan mari kita ramai-ramai yang di Sabah kalau boleh membuat satu laporan supaya YB ini boleh diambil tindakan setegas-tegas dan sewajar-wajarnya lah, kan, supaya dia tahu. Aku cukup kecewa dengan YB Muhammad Ketepi. Umur pun sudah lanjut rasanya. Ingat-ingatlah Tuhan tuh, kalau berkempen untuk politik, bolehkah jangan membabitkan yang sensitif macam itu, keanggotaan, keselamatan negara. Jangan dipetik, jangan dibongkar, jangan jangan dibahas lah. Kalau nak politik, nak berkempen, bahas mengenai kerjamu sendiri, untuk mengendalikan rakyat, adil dengan rakyat. Kalau mau menang, tunjuk betul-betul wakil rakyat, tolong rakyat. Jangan gara-gara perangai sendiri, bila dibagi mandat menang tidak tampak batang hidung. Jadi begitulah jadinya. Oke, sekarang ini aku mau tunjuk video tu Jadi supaya kita tahu, biar rakyat Sabah tahu siapa YB ni, kan? Jadi aku bukannya ingin dengki sama dia, tidak aku merosakkan mana-mana parti. Nah, jadi kita tahu sekarang ni Sabah bergelut dengan permasalahan politik yang tidak tahu hala tujunya dan tidak tahu keputusannya. Jadi sekarang ni akan berlangsung pada 26 untuk PRN ke-16. Jadi kita tengok video tu. Jangan kita buang masa, tengok video tu dulu. Kamu ingat dahulu PRU yang lalu, dia bilang Filipin mau ambil Sabah. Jadi ada peperangan kunun di Tenduo. Datanglah jet pergi Tenduo, dibomnya sana ke lapas sawit orang. Habis sangus ke lapas sawit orang. Habis rumah orang, kuyak menguyak ditembak. Ini kenyataan. Habis itu disuruh kereta kebal masuk pergi kampung-kampung, suruh berperang sama ayam. Siapa kawan dia berperang? Tidak ada. Ayam sama anjing di kampung, kawan dia berperang. Apabila habis pilihan raya, sudah tidak ada pula peperangan itu. Tetapi saya ingat, saya wakil rakyat Lahadatu tahun 1986 dalam Pati Bersatu. Teman-teman pun mungkin sudah melihat video tu. Dia masa tu tempat untuk berkempen, kan, untuk dia berkempen. Tapi amat mengecewakan lah statement dia tu. Yang dia ucapkan, dia macam ibaratkan dia ingin provokasikan ketenteraan kita, anggota keselamatan kita di negara. Jadi mohon yang mana berwajib
yang bertanggung jawab, pihak berkuasa, kalau boleh ambil ambil tindakan sewajarnya, melandaskan undang-undang. Jadi kita tidak mau sebegini berlaku lagi, kalau boleh, sebab kita ni bukan hanya satu orang di Malaysia ni, berkeluarga yang ada anggota ATM dan PDRM ramai. Jadi kita tahu dan kita maklum dan kita tahu kita punya anggota keselamatan di negara ini tidak akan tentu masa untuk berkumpul, bermesra dengan anak bini, dengan keluarga. Aku sendiri melihat, saya punya abang sendiri. Abang saya tu berpangkat sarjan. Ini bukannya taksub, bukannya ingin belaga. Cuma dia berpangkat sarjan. Dia selalu kebanyakan dia menjaga sempadan. Menjaga sempadan, disitulah saya baru faham pengorbanan seorang ATM jauh daripada anak dan isteri. Jadi kalau tidak silap, saya punya abang pun ada terlibat masa terdua tu. Dia ada terlibat. Jadi apapun kita ucapkan takziah kepada anggota kita yang gugur masa Daulat tahun 2. Jadi semoga diorang ditempatkan pada orang-orang yang beriman, mati syahid, insyaAllah. Jadi kalau boleh orang sebegini YB ni diambil tindakan, yang diberi pengajaran lah sedikit supaya dia sedar. Kalau ingin mengeluarkan statement, mengeluarkan kenyataan, berhujah pasal politik ni, berhati-hatilah. Jangan mempertikaikan benda-benda yang menjadi sensitif pada khususnya rakyat orang Sabah. Jadi rakyat orang Sabah sekarang ni sudah nampak itu video, pikir-pikir dan renung-renunglah. Jadi itu sajalah yang ku sampaikan, yang ku pesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Bye bye.